Tindakan Pembangunan Bumiputera TPB 2030 penting bagi menentukan hala tuju yang akan menjadi rujukan utama bagi mencapai agenda besar berkaitan Bumiputera untuk 10 tahun akan datang. Selain mempunyai pendekatan baru, TPB 2030 merupakan kesinambungan kepada dasar dan inisiatif pemerkasaan Bumiputera terdahulu dengan penyesuaian semasa. Perdana Menteri Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan TPB 2030 menggariskan strategi jelas melalui program pembangunan dan inisiatif yang diselaraskan dengan wawasan kemakmuran bersama WKB 2030 serta didukung oleh Rancangan Malaysia ke-12 yang terangkum dalam konteks keluarga Malaysia. Secara amnya, TPB 2030 telah mengenal pasti 6 sasaran utama untuk dicapai menjelang tahun 2030. Sasaran ini bakal dicapai melalui 7 aktiviti pertumbuhan ekonomi utama KEGA yang terdiri daripada pertanian dan komoditi, ekonomi digital, halal dan makanan, keuangan Islam 2.0, pengangkutan dan mobiliti lestari, pembuatan serta pelancongan. Beliau berkata demikian dalam ucapannya semasa melancarkan TPB 2030 di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC. 6 sasaran TPB 2030 adalah sumbangan lebihan kendalian kasar GOS, perusahaan Bumiputera sebanyak 20% kepada KDNK bernilai RM438 bilion, gaji upah pada kadar RM5,169.12 serta pendapatan isi rumah pada kadar RM18,402.68. Seterusnya, kadar pulangan aset kewangan per kapita pada nilai RM4,495.65, pekerja mahir seramai 3.249 juta orang dan pemilikan kediaman sebanyak 4,758,469.